eso. I'm gonna reload! Reload! Reloading! Oh, it's a shit. Oh, bullshit! Bullshit! Dumb shit. No! Stop it! Hey, watch out! Reload! Is this some kind of sick joke? Is this some kind of sick joke? Yeah, I mean, with him. Shit,
Dang! Gosh. Who the fuck? Get inside! Hey, somebody watch my back. I'm a heel. Como la skin, no sé, como una cheater. No, somos la skin. Sorry, pero también me quita. Mira, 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 ya no va a llamar. Me lo han permitido, mamá. Tu papá ya no. Te paro. Te puse. Ya te lo he hecho. No, me pide gloria. ¡Reloading! No, pero ya está bien. ¡Reload! Grabbing a vial jar. Grabbing a jar of puke. Reloading! Reload.
Reloading! Hi, look at him! Look, I'm going to go. That was a good one. Hey, I'm reloading. Weh, aku tembak macam gila si dia tanya. Ya, sebab dia rumah. Sebab aku kalau sebab zombie ramai kalau nak reload shot kan. Eh, lama. Serius lah dari shotgun. Ya, ada shotgun ni. Mana shotgun? Ah, shotgun ni aku tu. Dekat kat sana nanti ada. Reloading! Heads up! Reloading! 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 Oh hell yeah! Ada balon ke atas siapa yang boleh ambil air? Ammo here! Mana? Di sini, sini. Ammo! Wait! Kau pahan ni! Wah, depan ni lah dia dulu! Ya, itu. A hogwash! Allah! Oh shit! Go!
believe your senses? Mirror itu. Ada bomba, ada bomba. Aku nak ambil ammo dah. Wait, stop. Aku defeat. Tak ada defeat. Tak ada. Ya, ambil AK. AK sedap tu. AK sedap sikit tembak. Heal dia punya apa. Oh, ramai atas tu. Jaya, aku balik plan ni. Weh, heal dia punya apa. Oh, itu ada make depan tu. Ada make depan tu. Bila ambil terus. Tu. Dekat tempat tu. Dekat blue. Oh, shit. Watch out! Ni, jap. Ambil biru.
Sampai lagi dah isu sebab ramai dah, ramai dah. Kosong 17% headshot kan? Wih, tinggi.